Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita nak bercakap berkenaan dengan immortal cells ataupun sel yang boleh hidup kekal abadi. Ada satu sel ni, dia boleh hidup selama berpuluh-puluh tahun biarpun ia berada di luar badan manusia. Malah secara khususnya, dia dah hidup selebih daripada 70 tahun biarpun tuan punya badan tu telah lama meninggal dunia, iaitu beberapa bulan selepas sel ini diambil keluar daripada tubuh tuannya. Sel ni sehingga ke hari ini digunakan dalam banyak bidang kajian sains perubatan dan telah menghasilkan terlalu banyak penemuan yang bermanfaat untuk kita. Antaranya ialah penemuan vaksin untuk polio. Ia digunakan juga untuk kajian terhadap bakteria, kajian virus dan kajian terhadap bagaimana sel-sel badan berfungsi dan banyak lagi. Tersedia maklum bahawa tubuh badan kita ni kalau dia terputus ataupun terluka, terpotong, bahagian yang terpotong tu dia tidak boleh hidup di luar daripada badan kita. Dia akan mati. Jadi persoalannya bagaimana sel yang kita bakal kupas nanti ni dia boleh continue untuk membiak di luar badan manusia secara khususnya dalam makmal, dalam piring petri, dan apakah ciri-ciri unik pada dirinya dan bagaimana saintis berjaya untuk menemui sel tersebut. Sel istimewa yang kita nak bincangkan ni dinamakan sebagai HeLa cells. Ia merupakan singkatan bagi abbreviation HeLa untuk tuan punya badan bagi sel ni, iaitu Henrietta Lacks. Henrietta Lacks merupakan seorang wanita African American yang berasal daripada Virginia. Beliau pada usia 30-an telah didiagnose menghidap cervical cancer ataupun cancer cervix, kanser pangkal rahim. Dan waktu itu beliau pergi ke John Hopkins Institute ataupun hospital untuk mendapatkan rawatan. John Hopkins Institute waktu itu merupakan satu-satunya hospital yang menawarkan khidmat rawatan untuk orang yang berkulit gelap waktu itu, colored people. Kerana masa itu Amerika masih lagi dalam keadaan racial segregation. Maksudnya treatment dan juga kehidupan harian masih berasaskan perkauman. Ketika mendapatkan rawatan, doktor telah mengambil sedikit tisu ataupun sel daripada cervical cancer Henrietta Lacks. Dan kemudian sel ini dihantar ke jabatan kajian yang menghususkan untuk penyelidikan berkaitan dengan sel. Kajian ini diketuai oleh seorang saintis yang dinamakan sebagai Dr. George Guy, dan beliau memang kerjanya adalah untuk menyelidik berkenaan dengan tissue culture, iaitu penyelidikan berkaitan dengan sel manusia. George Guy ini dah lama berusaha untuk biarkan sel badan manusia di dalam makmal. Sebab apa ia penting? Kerana ini akan bantu untuk usaha kajian saintifik memahami sifat-sifat sel. Dengan cara ini jugalah kita boleh uji kaji berkenaan dengan cara penyakit itu berlaku, kita boleh uji adakah ubat-ubatan ini berfungsi terhadap sel badan manusia dan sebagainya. Jadi ia sangat penting untuk kita mendapatkan sel yang boleh hidup di dalam piring petri, dalam makmal, dan kita jalankan uji kaji macam-macam untuk kita memahami bagaimana keadaan sel ini react ataupun bertindak balas terhadap bahan kimia, terhadap virus, bakteria dan sebagainya. Jadi apabila George Guy menerima sel yang datang daripada Henrietta Lacks tadi, dia lihat dia boleh survive secara beberapa hari, beberapa minggu. Berbanding dengan sel-sel biasa yang dapat, dia dalam masa beberapa hari sel itu dalam piring petri dia akan mati. Jadi akhirnya dengan apabila mengetahui bahawa sel daripada Henrietta Lacks ni elok dan dinamakan sebagai HeLa cells, dia pun menelpon kawan-kawan daripada serata dunia dan mengatakan, "Oh, aku telah menjumpai the first immortal cells." Akhirnya dia pun hantar kepada kawan-kawan lain di makmal serata dunia untuk mereka jalankan uji kaji. Dan dari situlah bermulanya penggunaan HeLa cells dalam bidang bioperubatan. Ini termasuklah kajian terhadap penghasilan vaksin untuk polio. Waktu itu pada tahun 1952, seorang saintis bernama Jonas Salk. Beliau sebelum tu menggunakan haiwan iaitu monyet untuk menguji vaksin melawan virus polio. Bayangkan sebelum adanya HeLa cells ni, beliau terpaksa menjangkiti monyet dengan virus polio. Jadi bayangkan berapa banyak monyet yang telah terkorban dalam usaha untuk membantu manusia. Tapi dengan adanya HeLa cells, mereka berjaya menggunakan HeLa cells untuk uji kaji awal berkenaan dengan vaksin. Dan pada tahun 1955, akhirnya mereka telah menemukan bahawa ia sangat sesuai dan juga safe untuk digunakan oleh manusia. Satu perkara yang amat menyedihkan pada ketika itu ialah Henrietta Lacks sendiri tidak tahu bahawa selnya diambil. Malah ahli keluarganya juga tidak tahu bahawa sel daripada tubuh badan Henrietta Lacks telah diambil dan digunakan untuk kajian yang telah menemukan vaksin dan sebagainya. Hinggalah pada tahun 1970-an baru keluarganya diberi maklumat berkenaan dengan hal tersebut. Maknanya dah banyak sangat
company yang telah mendapatkan keuntungan dan juga beliau telah berjaya membantu ramai orang, tetapi keluarganya tidak seorang pun tahu sehingga 1970-an. Daripada kisah Henrietta Lacks ni, kadang-kadang kita boleh reflect bahawa kita tak sangka orang yang asalnya kita nampak ada kekurangan, tapi rupa-rupanya Allah telah berikan anugerah kepada dia untuk membantu orang lain. Bayangkan berapa ramai manusia yang kini telah mendapat manfaat kerana kekurangan yang asalnya ada pada diri beliau. Kita orang Malaysia mesti biasa mendengar peribahasa bahawa harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Tapi mungkin untuk Henrietta Lacks, peribahasa ini tak kena sebab apa? Dia bukan sahaja meninggalkan nama, tetapi Henrietta Lacks telah meninggalkan selnya untuk kebaikan dan manfaat kita semua. Terima kasih kerana menonton. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye.